Apa khabar semua? Anda sedang menonton Slot Cergas SMK bersama saya, Abang Chris. Dan hari ini kita akan bersama-sama melakukan aktiviti fizikal, aktiviti cergas untuk tingkatkan lagi tahap kecergasan kita. Baiklah, murid-murid. Dah sedia tak? Kalau dah sedia, angkat tangan. Okey, kalau dah sedia, jom kita saksikan profil guru untuk episod kali ini. Baiklah, murid-murid, hari ini saya ada bersama Cikgu Syah. Lagi sekali, Cikgu. Apa khabar, Cikgu? Okey, khabar baik. Alhamdulillah. Okey, Chris, apa khabar? Chris pun khabar baik. Chris sehat dan semangat untuk senaman hari ini, Cikgu. Hari ini, kita nak fokus pada senaman apa, Cikgu? Okey, murid-murid di rumah, hari ini kita akan fokus kepada senaman swimming turn, ya. Murid-murid. Okey, Chris, pernah melakukan aktiviti senaman swimming turn ini? Tak pernah, Cikgu. Tak pernah. Hari ini kali pertama. Dan saya pasti murid-murid di rumah juga tidak pernah melakukan senaman swimming turn ini. Baiklah, jadi semua dah sedia tak? Kalau dah sedia, jom kita teruskan untuk aktiviti pertama kita. Aktiviti segmen yang pertama ini, Chris. Okey. Segmen aras rendah. Okey, aktiviti yang pertama ialah pusingan pinggang ke kiri dan ke kanan. Baiklah. Okey, kita akan mula-mula pegang besi kedua-dua belah tangan dan kedua-dua kaki akan memijak di tapak swimming turn. Okey, dan kita akan pusingkan ke kiri dan ke kanan. Okey, Chris. Boleh cuba. Okey, macam tu, cikgu. Berapa biasanya kita nak lakukan berapa kali ulangan? Okey, kita akan lakukan 10 kali ulangan. Okey, baiklah. Chris boleh cuba? Okey, Chris cuba dulu. Okey. Cikgu pastikan form Chris betul Okey, pastikan badan Chris dalam keadaan lurus, pusing perlahan-lahan. Kerana aktiviti ini juga sesuai dilakukan untuk semua lapisan masyarakat ataupun murid-murid yang obesiti, yang normal. Okey, dan murid-murid yang lain. Okey. Macam ni betul, cikgu? Okey, betul. Okey, pusing. Alright. Baiklah. Okey, cikgu, jom kita melakukan bersama-sama murid. Jom murid-murid kita lakukan bersama-sama. Okey. Okey, murid-murid, dah bersedia? Sedia, cikgu. Murid di rumah, okey, dalam kiraan 10. Okey. Okey, 3 2 1. Okey, kiri dulu, Chris. Okey, kiri, pusing. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey. Kita telah selesai untuk aktiviti yang pertama. Baiklah. Okey, baiklah, kita akan teruskan dengan aktiviti yang kedua. Pusingan ke kiri dan ke kanan sebelah kaki. Okey, sebelah kaki. Macam mana itu, cikgu? Okey, kita posisinya masih sama. Kedua-dua belah tangan telah memegang besi pemegang swimming turn. Okey. Dan okey, naik dulu permulaan pijak besi pemijak twister ni. Okey. Okey, kedua-dua belah kaki dan angkat sebelah kaki ke atas. Pegang dan kita akan pusingkan ke kiri dan ke kanan. Okey, perlahan-lahan Murid-murid perlulah mengikut kemampuan masing-masing. Okey, lepas ni cikgu kita tukar kaki pula. Okey, seterusnya kita akan tukar kaki kanan pula. Oh, okey. Pijak dua-dua belah kaki. Naik kaki kanan ke atas dan bermula dengan pinggang kiri ke kanan. Baiklah. Okey. Jika lakukan kita boleh luruskan tangan ataupun kita boleh membentukkan tangan kita. Okey. Baiklah. Alright. Okey, Chris boleh cuba? Boleh, cikgu. Okey, Chris cuba dulu, cikgu. Okey. Form betul tak Betul. Okey, betul. Okey, teruskan perlahan-lahan. Okey, sambil lakuan, Chris boleh menarik nafas. Okey, dan murid-murid di rumah, ketika abang Chris lakukan, murid-murid boleh melihat dahulu. Okey, kita tukar kaki sebelah. Alright, betul. Okey, bagus. Okey. Okey, kita... Baiklah. Okey, baiklah. Kita akan lakukan bersama-sama. Saya dan abang Chris. Dan murid-murid di rumah, jangan hanya melihat saja. Terutama murid yang obesiti. Okey. Kita cuba lakukan
pusingan pinggang kiri dan kanan. Baiklah, okay. Jom kita cuba bersama-sama ya semua. Okey. Okay. Jom murid-murid. Okey, table dulu. Kaki yang mana dulu je? Okey, kaki dominan di bawah, kaki yang kuat di bawah, kaki yang sebelah lagi. Okay, kita akan naikkan. Baiklah. Okay, kita akan lakukan dalam kiraan 10 ya. Okey. Okay, kita akan mula. Bermula dengan kiri. Okey. 1 2 3 Okey, murid-murid di rumah, kira sama-sama. 5 6 7 lagi 3 8 9 10. Okey, okay. Belum habis lagi. Belum habis lagi. Ah, kaki sebelah. Ah, okey, okey. Kaki sebelah. Okey, murid-murid di rumah, teruskan lagi. Kaki betul eh? 90 darjah. Ah, 90 darjah. Okey. Okey. Sedia semua. 3 2 1. Okey. 1 2 3 murid-murid tak dengar pun. 4 5 6 7 8 9 10. Okey. Selesai aktiviti kedua ya, cikgu. Okey, selesai. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita akan teruskan lagi dengan aktiviti yang ketiga Okey. Iaitu aktiviti yang ketiga ialah aktiviti imbangan sebelah kaki. Imbangan sebelah kaki. Okey, imbangan sebelah kaki. Pasal lakuannya ialah perlu menaikkan kedua-dua belah kaki. Okey. Okey. Sebelah kaki akan diluruskan dan kita akan turunkan lutut sebelah kanan ini perlahan-lahan ke bawah. Dalam kiraan 10. 10 eh. Okey. Okay. Kita cuba demo dulu eh. Okey, okay, jom kita kira bersama-sama. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, tahan. Tebul. Okey, ini mengikut kemampuan murid-murid di rumah. Okey. Okey. Jika murid-murid mempunyai kekuatan otot kaki, boleh turun sampai tahap maksimum. Baiklah. Okey, itu sebelah kiri. Okay, sekarang ini pula kita akan teruskan lagi dengan sebelah kanan. Sebelah kanan pula. Okey, baiklah cikgu, silakan. Okay, posisinya masih sama. Kita akan lunjurkan kaki kanan ke atas. Dan turunkan ke bawah dalam kiraan 10. 10 juga. Okey, Chris. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey. Okey. Okey, saya rasa Chris boleh cuba. Okey, boleh. Okey, kaki kanan dulu Okey, kaki kanan dulu. Okey. Dan turun perlahan-lahan. Okey. Jangan gelak Okey, ready semua? Okey, murid-murid kira sama-sama. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, rasa macam rasa di bahagian quadriceps. Bahagian sini cikgu. Okey, bahagian quadriceps Okey, seterusnya okay, tukar kaki pula. Kita akan tukar kaki. Okey. Okey, sebelah kiri. Okey. Okay, dalam kiraan 10. Okey, murid-murid, sama-sama kita kira. Okey, siap maju. Okey, ready. Okey. Ikut kemampuannya, Chris. Jangan paksa diri. Boleh, cikgu. Okey. 3 2 1. Okey, turun perlahan-lahan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Chris, kenapa muka berkerut-kerut, Chris? Sampai tak nampak biji mata. Sebab memang susah je. Memang susah. Tapi seronok, tapi seronok. Rasa bahagian quadriceps juga. Saya rasa kaki saya lebih kuat sekarang. Okey, bagus Chris. Ya. Yeah. Okey, murid-murid di rumah pasti menantikan saat ini kita akan lakukan senaman ini bersama-sama. Okey, okey. Jom okay, semua. Okey, ready semua. Okey, ready semua. Kita naik dulu. Lakukan masih sama. Okey, murid-murid di rumah. Tapi jangan tendang Chris tau. Okey, tak tendang. Saya akan tarik semula. Okey, ready okay, Dalam kiraan 3 2 1. Kita akan turunkan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, saya tak dengar pun suara murid-murid di rumah. Tak dengar ni cikgu. Kita sama-sama. Okey, tukar kaki pula. Tukar kaki. Okey, sekarang kaki kiri. Okey, saya pun kiri juga. Sekejap Okay, hati-hati ya, Chris. Okey, ready. Okey, dalam masih dalam kiraan 10. Okey. Okey, murid-murid di rumah. 3 2 1. Kita kira bersama-sama. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yes. Hebatlah semua, tahniah. Banyak cikgu saya nak tanyakan cikgu. Okay. Untuk
senaman segmen pertama ni, okay, kita fokus pada bahagian yang mana tu? Okey, untuk senaman segmen yang pertama ni, swimmington, lebih fokus kepada bahagian core. Bahagian perut kita, okay, bahagian kita punya pinggul, pinggang kita dan bahagian bawah badan. Bermula daripada pusat hingga ke hujung kaki. Baiklah, cikgu. Apa kata kita berehat sebentar, boleh cikgu? Boleh. Kita water break je. Kita kita ambil rehat sebentar. Dan kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Jom kita saksikan panduan cergas terlebih dahulu. Panduan cergas pada episod kali ini berkaitan dengan buah oren. Buah oren ialah makanan kegemaran masyarakat di Malaysia. Buah oren sama seperti buah citrus yang lain, seperti buah limau mandarin, lemon dan buah limau nipis. Okey, kandungan sebiji buah oren ia mempunyai kelebihan dari segi vitamin C, folat, serat dan antioksidan. Okey, selain itu, khasiat sebiji buah oren boleh mencantikkan kulit individu, dapat mengurangkan risiko terkena penyakit strok untuk kesihatan jantung dan akan memberi lebih kepada kesihatan untuk mata murid-murid. Okey semua, masih lagi di slot cergas SMK bersama Cikgu Syah dan hari ini kita akan melakukan senaman cergas menggunakan Slimmington. Betul tak, Cikgu? Okey, betul, Chris. Okey, untuk hari ini, segmen yang kedua, kita akan melakukan senaman menggunakan Slimmington, okay, tapi variasi. Variasi, baiklah. Masih ada tiga aktiviti. Okey, untuk aktiviti yang pertama, saya akan menunjuk cara dan lakuan bagaimana untuk melakukan senaman lingkuk tubuh separa dengan menggunakan Slimmington. Okey, macam mana ni, Cikgu? Okay, murid-murid, okay, duduk terlebih dahulu. Okey, kaki. Okey. Okey. Sangkutkan ataupun dudukkan dekat besi. Baiklah. Kedua-belah tangan bersilang dan memegang bahu. Dan tarik, turunkan badan ke belakang ke hadapan. Okey? Okey. Dalam kiraan 10, Cikgu. Okey. Okey. Okey, cikgu tolong kirakan. Boleh, Cikgu. 1 2 3 4 5 6 Let's go, cikgu. 7 8 lagi 2, cikgu. 9 10 Hebat dah, cikgu. Okey. Okey. Aktiviti ini dinamakan sit up. Sit up ataupun ringkuk tubi. Ringkuk tubi. Okey, sekarang giliran Chris. Okey, baik. Boleh cikgu mencuba. Cikgu, tangan di bahu, betul. Okey. Okey, okey, betul, tangan di bahu. Okey. Cikgu dinaikkan. Okey. Okay, badan akan diturunkan ke bawah dan naikkan ke atas. Okey, siku mesti melepasi lutut. Okey. Okey, kesannya akan lebih kepada bahagian abdominal. Baiklah, cikgu. Okey, murid-murid, tolong kirakan dalam kiraan 10. Okey. Okey, 3 2 1. Okey, 1 2 3. Okey, bagus, Chris. 4 5 6 7 8 9 10. Okey, saya nampak mudah sangat, Chris, lakukan ringkuk tubi ini. Mudah, cikgu. Sebenarnya nak buat lebih boleh tak? Boleh. Nak buat dengan cikgu? Okay, boleh. Nak buat lebih, kita ikut kemampuan. Okey. Okay, jika tadi kita buat 10 ulangan, untuk kali ini saya bagi lebih sikitlah. Kita buat 12 ulangan. 12? Okey, kita akan buat sama-sama. Okey. Dengan murid-murid di rumah juga. Okay, jom, okay, kita lakukan. Jom semua. Okey. Okey, kita akan kira sama-sama. Baiklah. Tangan di atas bahu. Okey. Okey, baiklah, cikgu. Ready semua? Sedia? 3, 2, 1. 1, 2, 3. Kira murid-murid. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada lagi 2. 11, 12. Yes! Tahniah semua. Okey, yang ini kita fokus pada bahagian abdomen, betul tak, cikgu? Okey. Bahagian perut kita. Baiklah. Okey, baiklah, kita akan teruskan dengan aktiviti yang kedua. Okey, okay, masih di aras sederhana, iaitu aktiviti yang dipanggil back arch. Back arch. Okey, saya akan tunjuk cara dan fasa lakuan masih 10 kiraan. Okey, boleh, cikgu. Kiraan 10. Okey, kita akan selitkan kedua-dua belah kaki kita. Kursi.
Okey, sedia cikgu? Okey, dah bersedia. Alright, 3, 2, 1. Okey, kira 10 ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Oh, jadi kaki kena lurus cikgu, betul tak? Okey, kaki kena lurus ya. Okey. Okey, Chris boleh cuba aktiviti back arch ini. Baiklah. Okey, pastikan kaki diselitkan. Okey, si swimmingkan. Okey. Tuan tangan. Okey, duduk 90 darjah. Okey, macam nak terbang ataupun swimming. Okey, ready cikgu. Okey, kiraan 10. Okey, mula-mula di rumah tolong kirakan. Okey. 3 2 1. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wow, cikgu. Chris dapat rasa bahagian belakang sini cikgu. Lower back. Okay, betul. Betul. Jika melakukan aktiviti back arch ini akan terasa di bahagian pinggang belakang. Pinggang belakang. Okey, baiklah cikgu seterusnya. Okey, kita telah selesai melakukan aktiviti yang kedua. Baiklah. Arah sederhana dan seterusnya kita akan melakukan aktiviti yang ketiga dinamakan Russian Twist. Russian Twist. Okey. Okey, mana boleh duduk? Kaki atas bahu, tangan di sisi kanan dan kita akan gerak ke sisi kiri, ke kanan dan dalam masa yang sama. Okey, swingingkan ini sudah bergerak. Okey. Okey, badan postur badan sudah tegak. Baiklah. Okey, dalam kiraan 10 juga. 10 juga ya. Okey, okay, murid, mari kita kira sama-sama. Okey. Okey, jangan turunkan. Okey. 3 2 1. 1 2 3 4 5 ayo cikgu 6 7 8 9 10. Okey, seterusnya giliran Chris pula. Okey. Untuk melakukan aktiviti. Okey, kaki seluas bahu. Okey. Okey. Badan perlulah tegak. Tegak. Lurus. Lurus. Okey. Okey, sedia semua. Okey. Cuba tolong kira. Boleh? Ke dalam kiraan 10 ya, murid-murid. Kita berkira sama-sama. 3 2 1. Okey. Bagus, Chris. Okey, aktiviti ini boleh dilakukan secara perlahan, sederhana dan laju. Mengikut kemampuan murid-murid. Dan aktiviti ini juga sesuai dilakukan untuk murid-murid yang obesiti. 9 dan 10. Okey. Okey, murid-murid di rumah pasti tertunggu-tunggu bilakah saya dan Abang Chris untuk mengajak murid-murid di rumah lakukan bersama-sama. Okey, jom semua. Aktiviti Russian Twist ini. Alright, semua dah sedia? Okey. Okay, jom. Okey. Kaki seluas bahu. Okey. Okey cikgu, pegang bola dulu. Pegang bola. Okey. Alright. So cikgu nak start belah kanan ke belah kiri? Okey, saya akan start ke sebelah kanan dahulu. Sebelah kanan Okey. Okey, murid-murid, sama-sama kita lakukan dalam kiraan 10. Okey, 3 2 1. 1 2 3 4 5 6 7 Tak dengar murid. 8 9 10. Okey, bagus. Selesai cikgu aktiviti kedua. Kita telah selesai aktiviti kedua. Okey. Arah sederhana. Baiklah. Okey. Baiklah. Aktiviti ketiga cikgu yang tadi. Aktiviti ketiga? Okey. Saya main yang kedua. Saya main yang kedua. Okey, arah sederhana. Betul. Baiklah cikgu, kita akan berehat sebentar. Boleh tak cikgu? Boleh, boleh. Okey, kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali lagi hanya di slot cergas SMK di TV KPM. Baiklah murid-murid, kembali lagi di slot cergas SMK bersama Cikgu Syah. Baiklah cikgu, untuk segmen seterusnya, apakah fokus kita cikgu? Okey, untuk segmen yang seterusnya, aktiviti yang pertama kita akan melakukan lunges. Lunges. Alternate lunges. Baiklah. Dalam kiraan 5. Okey, saya akan tunjuk cara bagaimana. Okey, mula-mula kaki sebelah kaki dinaikkan ke atas. Okey. Okey, tarikkan. Dan tangan di pinggang juga. Keseimbangan. Okey. Okey, bagaimana murid-murid nak menyeimbangkan badan murid-murid?
Tangan turunlah letakkan di sisi pinggang. Okey. Okey, tekan turun. Turun. Dua. Okey. Tiga. Empat. Lima ya cikgu? Lima. Lima. Okey. Lepas tu tukar kaki pula. Lepas tu kita akan tukar kaki. Okey. Okay, kaki kanan pula ke atas. Baiklah. Pastikan kita balance lah. Balance dulu. Seimbangkan badan dan tangan di sisi. Ketika lakukan, lutut tidak melebihi ujung kasut. Okey. Alright. Baiklah cikgu. Okey, murid-murid di rumah. Kita kira sama-sama. Okey. Okey, tiga. Dua. Satu. Satu. Dua. Tiga. Lagi dua cikgu. Empat. Lima. Wow. Okey. Selesai. Okey, sekarang giliran Chris pula untuk melakukan alternate lunges ini. Jangan lupa murid-murid rumah cikgu. Okey, murid-murid rumah juga boleh lakukan bersama-sama abang Chris kita ya. Okey, saya nak mula dengan kaki kiri dulu. Kaki kiri. Okay, dalam kiraan lima. Sedia. Okey. Okey. Tiga, dua, satu. Okey, mula. Satu. Okey, murid-murid. Kira sama-sama. Tiga. Okey, boleh lakukan perlahan-lahan. Empat. Lima. Alright. Okey. Okay. Kita akan teruskan lagi. Dengan kaki kanan. Dengan kaki kanan pula. Okey. Masih kiraan lima juga. Okey, sedia semua? Okey, sedia murid-murid. Tiga, dua, satu. Okey. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lagi satu. Dan lima. Okey. Apa perbezaan lakuan saya dengan lakuan Chris? Okey. Saya lakukan aktiviti ini untuk murid-murid yang baru nak mula, yang beginner. Okay. Jangan sikit saja. Manakala abang Chris lakukan aktiviti alternate lunges ni, dia turun sampai ke bawah. Kerana ini lebih advance saja. Lebih advance. Abang Chris punya kekuatan otot kaki itu lebih baguslah. Okey, dekat mana Chris? Otot mana yang terasa? Saya rasa di bahagian otot quadriceps. Quadriceps dan kaki. Dan hamstring. Hamstring. Glute tadi sikit. Okay. Okey, seterusnya cikgu. Okey, kita telah selesai aktiviti yang pertama. Baiklah. Okey, baiklah. Kita akan teruskan dengan aktiviti yang kedua. Aktiviti terakhir kita hari ini cikgu. Aktiviti yang terakhir hari jom. Ini. Last set, best set. Okey, jom. Aktiviti ini dinamakan single leg hop. Single leg hop. Okey, sebelah kaki diletakkan ke atas. Okey. Swimming turn. Okey, tarik kaki ke belakang dan kita akan lonjak. Masih dalam keadaan imbangan badan lah, balance lah. Okay. Kanan stable dah cikgu. Bagi murid-murid di rumah, murid-murid yang obesiti yang tidak mampu untuk melonjak atau melompat, murid-murid boleh melakukan tukar kaki. Dia akan naik. Kita step lah cikgu. Step. Okay. Lahan-lahan. Ikut kemampuan. Baiklah. Okey, masih dalam kiraan lima. Okey, sedia. Okey, murid-murid di rumah, dan Chris boleh tolong kirakan. Boleh cikgu. Ready? Tiga, dua, satu. Satu. Dua. Timbang dulu. Okey. Tiga. Empat. Lima. Alright. Okey, seterusnya giliran abang Chris dan juga murid-murid di rumah. Okey. Untuk lakukan aktiviti single leg hop ini. Okey, ready semua? Okey, ready semua murid-murid. Tiga, dua, satu. Okey Chris. Satu. Okey. Dua. Betul. Kita kawal timbangan badan. Empat. Empat. Lima. Okey, nak tambah sikit boleh je? Boleh. Okey, nak sampai 10 eh. Okey, sampai. Okey, terus lagi. Lima lagi murid-murid. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Yes. Okey. Kita bagi tepukan gemuruh untuk murid-murid. Hebatlah semua. Okey, apakah perasaan? Perasaan abang Chris. Saya rasa sangat seronok hari ini. Yeah. Saya rasa stability dan keseimbangan Chris pun lebih baik sekarang. Betul. Dengan menggunakan senaman slimming turn. Dan juga cikgu boleh kongsikan tak manfaat dan juga kebaikan kita melakukan senaman hari ini cikgu? Okey, manfaat melakukan senaman pada kali ini dengan menggunakan alatan slimming turn ia dapat membantu meningkatkan daya tahan otot kita ketika kita lakukan imbangan sebelah kaki. Samping itu kita mampu meningkatkan kekuatan otot ketika kita lakukan aktiviti lunges. Dan dalam masa yang sama yang paling penting ialah ketika kita melakukan pergerakan ke kiri dan ke kanan, dia membantu untuk meningkatkan kekuatan kita punya perut, abdomen, abdominal
kita punya hip, kita punya waist. Okey, dengan itu terima kasih cikgu. Okay, dan juga Chris, terima kasih kepada murid-murid di rumah, dan kita akan jumpa lagi hanya di slot cergas SMK. Di mana cikgu? Didik TV KPM. Bye semua.